Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min 'athari sujud zalika masaluhum fit tawrah wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a an yaghidha bihimul kuffar wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Shadaqallahul azim. Muhammad itu adalah seorang rasul, utusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bersama-sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegas terhadap orang kafir dan berkasih sayang sesama mereka. Dan mereka itu kalau kamu melihatnya sentiasa sujud dan rukuk, dan mereka mengharapkan keredaan daripada Allah dan sangat mengharapkan kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Simahum fi wujuhihim, tanda-tanda mereka itu terdapat pada wajah-wajah mereka. Iaitulah terdapat tanda-tanda kesan daripada sujud dan rukuk mereka pada Allah, tanda-tanda sebagai orang soleh yang Allah Ta'ala kurniakan nur cahaya pada wajah mereka. Dan tanda-tanda itu telah disebutkan di dalam kitab Taurat dan kitab Injil. Surah Al-Fat ayat yang ke-29 yang terakhir. Baik tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah, kita bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana dengan limpah kurnia rahmat dan hidayah daripada Allah, kita dapat bersama berhimpun dan berkumpul di masjid dan dapat duduk dalam majlis ilmu, masya-Allah, dan dapat mengingati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita baru saja menyambut hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bulan Rabiul Awal, dan sekarang kita sudah masuk pada bulan Rabiul Akhir. Jadi kita sudah mungkin mengenali siapa dia Nabi Muhammad dan bila dia lahir dan apa dia akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kemungkinan besar sirah-sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sekarang tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kita akan sambung pengajian kitab kita Syama'il Muhammadiyah, iaitulah tentang fizikal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadi kepribadian Rasulullah, bentuk tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya kita lebih mengenali Nabi Muhammad lebih dekat, dan kita dapat gambarkan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dapat gambarkan bentuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pun cerita juga Nabi Ibrahim ni macam mana ketika dia Isra Mi'raj, dia tengok Nabi Ibrahim rupanya macam mana, Nabi Isa rupanya macam mana, Jibril pun Nabi SAW beritahu kepada para sahabat rupanya macam mana, sehingga Nabi SAW kata Jibril AS ini rupanya Masya Allah macam salah seorang sahabat di antara kamu, namanya Dihya Al-Kalbi, seorang sahabat Nabi SAW yang tampan. Masya Allah, dia seorang sahabat yang tampan. Dia lahir pada 1 Hijrah, Masya Allah, tapi tampan orangnya. Kalau dia keluar rumah, dia selalu tutup wajahnya. Sebab apa? Kerana tampan. Dia takut menjadi fitnah kepada orang wanita, kerana tampan sangat, Masya Allah. Jadi kenapa Nabi SAW ceritakan tentang muka-muka dan wajah-wajah para anbiya, termasuklah malaikat Jibril AS, supaya para sahabat dapat mengenali
para anbiya dan dapat mengenali dan menggambarkan wajah Jibril alaihissalam ketika dia berubah menjadi bentuk sebagai seorang manusia. Masya Allah. Jadi kita pun hari ini Masya Allah menceritakan tentang wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuannya supaya kita dapat menggambarkan Rasulullah. Dan bila kita bermimpi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Masya Allah, maka sah bahwasanya itu adalah Rasulullah, sama dengan apa yang telah kita pelajari di dalam kitab-kitab yang dikarang oleh ulama-ulama kita. Masya Allah. Jadi tuan-tuan pada rahmati Allah, kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, man ra'ahu badihatan habbah. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, siapa yang melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nescaya akan menaruh satu perasaan hormat dan satu perasaan yang memukau. Masya Allah. Sebab dia hibah. Hibah ni karisma. Kalau orang tengok Nabi Muhammad SAW, orang akan nampak karisma Rasulullah. Masya Allah. Tampan dah Rasulullah. Dikatakan Nabi Yusuf AS syatru min Adam AS. Dikatakan Nabi Yusuf AS tampan, handsome, Masya Allah, tabarakallah, setengah daripada kesempurnaan Nabi Adam. Jadi Nabi Yusuf ni Allah Ta'ala kurniakan dia satu wajah yang tampan yang merupakan setengah daripada kesempurnaan Nabi Adam AS. Jadi kalau dia dapat setengah, siapa yang dapat sempurna kesemuanya? Jadi ada ulama mengatakan, nafsirkan bahwasanya yang mendapatkan kesemuanya itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tabarakallah. Jadi selebih daripada Adam dan selebih daripada kesempurnaan Nabi Adam itu dimiliki oleh umat-umat Nabi Adam AS, iaitulah Bani Adam alaihi salam. Jadi Masya Allah, kalaulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilihat oleh para sahabat tampan, Masya Allah, jika tengok bulan purnama kemudian tengok Nabi SAW, Nabi lebih mulia daripada bulan purnama dan lebih tampan daripada bulan purnama. Jadi dikatakan oleh ulama, ketika Nabi Yusuf AS dilihat oleh wanita-wanita sahabat-sahabat daripada Zulaikha, yang menyebabkan mereka memotong jari. Masya Allah. Mereka memotong kerat jari itu. Masya Allah. Jadi kalaulah mereka memandang Nabi Muhammad SAW, yakni kalangan sahabat-sahabat Zulaikha di bumi Mesir tersebut, melihat Nabi SAW bukan lagi memotong jari, tapi mereka akan potong hati-hati mereka. Sebab apa? Nak letakkan Nabi Muhammad di dalam hati itu. Masya Allah. Jadi itu dikatakan kemuliaan dan juga ketampanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita sambung, tuan-tuan boleh buka pada muka surat yang ke-7 di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah pada hadis yang ke-8. Tengok ya, hadis yang ke-8. Kita berhenti kat situ pada bulan sudah. Masya Allah. Jadi kita sambung hari ini. Hasan bin Ali radhiyallahu taala anhu berkata, Hasan bin Ali radhiyallahu anhu, Hasan anak kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, jadi menantu Abi Thalib. Hasan cucu Nabi Muhammad SAW. Dan Sayyidina Hasan ni yang melahirkan anak-anak, keturunan-keturunan, cicit-cicit di kalangan habaib Sayyid Syarifah yang berketurunan Nabi Muhammad SAW, yang ada sampai sekarang ini. Masya Allah. Aku pernah bertanya mengenai sifat Rasulullah SAW kepada pakcikku yang bernama Hindun bin Abu Hala. Hind bin Abu Hala, pakcik dia. Masya Allah. Siapa Hind bin Abu Hala ini? Anak daripada Sayyidatina Khadijah. Anak Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, isteri Nabi SAW. Jadi sebelum Nabi Muhammad SAW kahwin dengan Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha sudah pun bernikah dengan laki-laki lain, tapi wafat, meninggal. Jadi ketika dia bernikah kepada laki-laki lain, melahirkan anak. Antara anak tu adalah Hindun bin Abu Hala ni. Jadi ini adalah anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu ya, anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha ummahatul mukminin bernikah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahir juga anak, tapi bukan bernama Hindun bin Abu Hala, tapi 6 orang anak yang bernama Ruqayyah, Zainab, Fatimah, Ummi Kalsum, Abdullah dan juga Qasim. Itu anak Nabi SAW. Hanya seorang saja daripada wanita lain yang bernama Ibrahim
yang dilahirkan oleh seorang ibu, isteri Nabi SAW, Ummatul Mukminin, namanya Maria Al-Qibtiyah. Jadi dia tanya kepada Hindun bin Abu Hala. Dia tanya tentang sifat Rasulullah SAW yang memiliki nama samaran Abu Abdullah. Siapa yang memiliki nama samaran Abu Abdullah ini? Iaitulah Abu dari itu, Abu Hala. Hind bin Abu Hala adalah orang yang banyak mengetahui sifat Rasulullah SAW. Aku sangat berharap Hind dapat menceritakan beberapa sifat Rasulullah SAW kerana aku mahu mencontohi beliau. Inilah yang dikisahkan oleh Hind. Karena Rasulullah SAW fahman mufakhaman yatala'la'u wajahuhu tala'lu al-qamar laylatal badri atwala minal marbu' wa aqsara minal musyazzab wa azimal hama. Dia kata Nabi Muhammad SAW ini adalah seorang laki-laki yang berwibawa. Wajahnya cerah berseri bagaikan rembulan yang bersinar pada malam hari. Beliau, yakni Nabi SAW, lebih tinggi daripada orang yang sederhana dan lebih rendah daripada orang yang tinggi, dan kepala Nabi SAW besar tapi seimbang, Masya Allah, seimbang ya, dan nampak Masya Allah begitu sesuai dan sempurna, Masya Allah, tabarakallah. Rajil sya'ri ini faratat aqisatuhu farata wa illa fala yujawizu sya'ruhu syahmata uzunai idza huwa fafarrahu azharul lawn. Katanya Nabi Muhammad SAW rambutnya beralun, berombak-ombak. Itu rambut Nabi SAW. Apabila rambut Nabi SAW bahagian depannya terurai, kalau depan Nabi terurai, Nabi tak pakai kopiah, Nabi tak pakai serban, terurai rambut Nabi SAW. Beliau membuat belahan dua. So Nabi akan buat belahan dua, macam bulat tengah kita panggil. Dia ada satu, tengah-tengah tu garisan, belahan dua. Jika tidak membelah dua, ujung rambutnya dibiarkan sampai ke cuping telinga. So sampai ke cuping telinga dipanggil rambut ini sebagai wafrah. Wafrah tu style rambut Nabi, namanya wafrah. Dia ada 3 style: wafrah, kemudian jumma, kemudian lima. Wafrah ni rambut yang sampai cuping telinga saja. Sampai cuping telinga saja, Masya Allah. Adapun lima, iaitulah rambut yang sampai di bawah telinga. Dan jumma ni rambut yang sampai di atas bahu, paras bahu. Itu rambut Nabi SAW. Dan dia pernah mandi dengan Nabi SAW, yakni Aisyah, isteri Nabi SAW yang paling muda. Dia kata, inni aktasilu ana wa Rasulullah SAW. Aku ketika mandi bersama dengan Nabi SAW pada satu bekas yang sama. Mana satu bekas kolah yang sama, dia pakai cendok air mandi sama-sama dengan Nabi SAW. Ya kan? Satu cendok kan, Masya Allah, bekas tu cendoklah mandi. Jadi rambut Nabi basah. Bila rambut Nabi SAW, dia kata Masya Allah, min ina'i wahid kana lahu sya'ru Rasulullah SAW wafra dunna. Dia kata jumma dunal wafra. Rambut Nabi aku tengok di atas bahu, di bawah telinga. Jadi begitu rambut Nabi SAW. Dia ada 3 style. Ada ulama kata 4 style. Yang pertama sampai paras telinga, cuping tu ni, Masya Allah. Yang kedua sampai sini. Yang ketiga sampai paras bahu. Yang keempat ketika Nabi cukur rambut waktu melaksanakan ibadah haji dan ibadah umrah yang dipanggil sebagai tahallul. Tahallul tu kan, Masya Allah, tabarakallah. Baik. Hujung rambutnya dibiarkan sampai ke cuping telinga, namun tidak melepasi had itu. Rasulullah SAW menjadikan rambutnya sebagai wafra. Itu menjadikan rambutnya sebagai wafra. Jadi sampai ke telinga saja. Warna kulitnya putih kemerah-merahan. Itu warna kulit Nabi SAW, putih kemerah-merahan. Dalam riwayat lain mengatakan wajah Nabi ini Masya Allah putih berseri-seri. Masya Allah. Dan hidungnya Masya Allah mancung, dan ujung hidungnya itu Masya Allah bercahaya. Ada kata ulama begitu, bercahaya. Bercahaya macam mana? Macam bulan purnama, kata macam pedang, sinaran pedang itu. Maka ulama mengatakan bahwasanya bercahayanya itu seperti bulan purnama. Okay, ya? Bulan purnama. Baik.
Wasi'al jamil azhal hawajibi sawabiga fi ghairi qarnin bainahuma irqun yudirruhu ghadabun aqdal wirnin lahu nurun ya'luhu yahsibuhu may yata'ammalu asyamma. Katanya dahinya luas. So dahi Nabi SAW ni luas, Masya Allah. Dahi luas tu orang yang berwawasannya luas, wawasan tinggi, wawasan jauh, Masya Allah. Dan alisnya panjang melengkung bagaikan dua busur panah yang berpisah. Jadi alis Nabi SAW di kening kita panggil Masya Allah, macam busur panah, Masya Allah. Ada ulama kata macam bulan sabit. Allah, cantik tuan-tuan, bulan sabit. Masya Allah. Nah, bulan sabit. Allahu Akbar. Cuba tengok bulan sabit macam mana lengkungan, cantik tuan-tuan, dan panjang pula. Dia bukan pendek. Dia bukan pendek, Masya Allah, tapi panjang. Kerana mata Nabi SAW itu besar dan lebar. Besar dan lebar. Mata hitam Nabi SAW hitam sungguh, mata putihnya putih sungguh. Ada ulama kata putihnya itu ada sedikit kemerah-merahan. Allahu Akbar. Itu mata Nabi SAW yang bila sahabat tengok Nabi SAW, mereka akan tunduk. Kerana apa? Kerana mereka rasa hormat, tak tahan nak tengok wajah Nabi SAW yang tampan. Dan ada ulama kata bukan kerana itu mereka tunduk, kerana mereka menghormati Nabi SAW. Ada di kalangan sahabat bukan hanya memandang pada paras Rasulullah saja, tapi mereka memandang pada kewibawaan, karisma Nabi SAW. Macam kita lah, tengok seseorang bukan pada wajahnya, tapi tengok pada karisma dia. Ada orang tak handsome pun, tak tampan pun, tapi oleh kerana dia punya karisma, dia punya wibawa, nampak macam gagah, Masya Allah, perkasa, kita pun hormat dia. Tak handsome. Ada setengah orang, Masya Allah, tak nampak gagah tapi handsome. Ada orang tengok handsome-nya, ada orang tengok kepada kegagahan ataupun kepada karisma seseorang. Beza pandangan orang masing-masing. So Nabi SAW kedua-duanya ada. Karismanya ada, tampannya pun ada. Tapi di kalangan para sahabat mengatakan bahawasanya, ulama mentafsirkan, para sahabat kalau memandang Nabi SAW, ada yang memandang mata Nabi dan melihat wajah mereka tu di mata Nabi SAW. Kerana mata Nabi itu jernih. Mata hitam-hitam sungguh, mata putih-putih sungguh, ada sikit kemerahan dan jernih mata Nabi SAW. Anda sahabat kalau tengok wajah Nabi tak tahan tuan-tuan, sebab terlalu indah. Sampai mereka segan nak melihat wajah Nabi, lalu mereka tundukkan pandangan. Allahu Akbar. Masya Allah. Kerana hormat kepada Nabi SAW. Allahu Akbar. Baik tuan-tuan puan-puan kerabat Allah. Alisnya panjang melengkung bagaikan dua busur panah yang terpisah. Di antara kedua-dua alisnya ada urat yang kelihatan memerah ketika sedang marah. Jadi kalau Nabi SAW marah tuan-tuan, ada urat yang nampak pada antara kedua alisnya. Kalau kita tengok orang etnik, pemain bola sepak ke, pemain badminton ke, mereka ada juga urat. Kalau letih main badminton, letih main bola sepak tu, ada nampak urat dia buat. Ketara urat tu, Masya Allah. Berpeluh mereka, dan mereka kulit putih, Mak Saleh pula, Masya Allah. So nampak urat, tapi tak nampak urat tengah-tengah. Nabi SAW ni sini. Kalau main bola sepak dia sebelah sini. Sebelah sini tuan-tuan. Nampak tu urat mereka tu di hujung mata tu sampai ke atas. Tak tahu mereka buat sendiri ke, ataupun memang asal mereka berurat seperti itu. Atau mereka letak ubat supaya ada urat itu, untuk memberikan sikit ketahanan ke pada mental mereka ke, ataupun apalah tenaga-tenaga mereka. Tapi Nabi SAW kalau marah nampak ada urat di situ. Urat di antara dua alisnya. Masya Allah, tabarakallah. Nabi pun marah juga ke Ustaz? Soalannya tuan-tuan, Nabi SAW ada kalanya dia marah. Marah Nabi SAW juga merupakan wahyu daripada Allah. Ya, Nabi ni Masya Allah, kita sebut dalam Quran, Allah Ta'ala dah rakamkan ayat yang ketiga dan keempat surah An-Najm. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi SAW kalau dia mengeluarkan suara, sama ada suaranya itu dalam keadaan redha, yang suka, ataupun godok, marah, kedua-duanya wahyu daripada Allah. So marah Nabi pun wahyu daripada Allah, suka pun wahyu. So kedua-duanya Allah suka.
Waktu bila Nabi marah? Nabi akan marah apabila ada umatnya melanggar aturan Allah Ta'ala, melanggar hukum agama Allah Ta'ala. Nabi akan marah, tuan. Dan marahnya Nabi SAW ini adalah merupakan marah yang dibenarkan di dalam Islam. Masya Allah. Syariat, termasuk syariat. Masya Allah. Itu sebab kita zaman sekarang boleh juga marah. Marah waktu bila kita lihat ketika Nabi dihina. Siapa nak hina Nabi? Ada yang nak hina Nabi dia? Ada, Masya Allah. Kita sambut Rabiul Awal, sambut Maulid Nabi, ada orang hina Nabi SAW. Yang menghina Nabi bukan orang biasa. Yang menghina Nabi kepala negara, orang yang paling tertinggi dalam negara. Contohnya di Perancis, Masya Allah. Orang hebatlah tuan-tuan. Takkan dia tak kenal Nabi kita Muhammad SAW. Jadi saja untuk menghina Rasulullah kerana waktu itu bulan Rabiul Awal, orang ingin menceritakan susuk tubuh Nabi SAW. Jadi bila kita cerita Rasulullah, masuk juga nama kawan tu. Tuan-tuan, kita nak cerita Nabi Muhammad tapi tercerita kepada orang yang memarahi dan juga menghina Nabi SAW. Jadi kita marah kerana ingin mempertahankan Nabi Muhammad SAW, maka kemarahan kita itu juga mendapat pahala daripada Allah. Jadi bukan semua marah ni tak dibenarkan Islam, tuan. Bukan semua marah itu dibenci ataupun dimurkai Allah Ta'ala. Sama juga macam Allah Tuhan kita. Ada kalanya dia suka, ada kalanya dia murka. Dan Allah kan maha baik, kenapa Allah Ta'ala murka juga? Begitu, Masya Allah. Allah maha baik kepada orang yang berbuat baik kepada Allah. Tapi kalau orang yang melanggar aturan Allah, yang melanggar seruan Allah, melakukan apa yang dilarang Allah, maka Allah murka, Allah azab dia. Itu tanda Allah maha baik. Yang baik dibalas baik, yang jahat dibalas jahat. Itu namanya Allah itu maha baik dan maha adil. Adil, tak double standard kita panggil. Tak double standard. Masih ditutup, pasar dibuka, double standard juga. Dia kata dua-dua tutup, baru cantik. Kalau dua-dua buka, ya baru cantik. Tak double standard. Masjid jarak-jarak, tempat lain boleh rapat-rapat, double standard juga tu. Tuan-tuan. Jadi Allah Ta'ala dan Nabi tidak begitu. Allah Ta'ala maha adil, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Baik, kita tengok lagi ya. Ada orang yang kelihatan memerah ketika sedang marah. Nabi SAW kalau naik atas mimbar tu, kalau Nabi berkhutbah, tuan-tuan, waktu tu orang akan nampak kemarahan pipi Nabi, kemerah-merahan, merah padam di wajah. Masya Allah, tabarakallah. Waktu tu orang tengok jelas kerana Nabi SAW dikatakan di dalam hadis, kalau dia berkhutbah, Masya Allah, seolah-olah dia menyeru tentera untuk pergi berperang. Bagaimana tuan-tuan seorang sarjan menyuruh dia punya bala tentera pergi berperang? Keguna suara lemah lembut? Tak ada. Ada suara keras belaka, tuan-tuan. Baik, hidung Rasulullah SAW mancung. Hidung Rasulullah mancung. Itu sebab keturunan Rasulullah SAW hari ini, di kalangan habaib, di kalangan sayyid, di kalangan syarif ataupun syarifah, semuanya mancung-mancung. Jadi ada orang kata Habib itu siapa? Habib ni ada orang yang berketurunan daripada Nabi, lahir daripada Ali dan juga Fatimah Zahra radhiyallahu anhuma, masya-Allah. Jadi ada orang kata kalau Habib ni hidungnya mancung sebab keturunan Arab. Tuan-tuan, jadi Habib ni dah ramai ya, masya-Allah, di Indonesia, di Malaysia pun dah banyak, masya-Allah. Terkenal di Malaysia Habib Ali kita lah, Habib Ali Zainal Abidin, yang masuk TV Al-Hijrah. Tu Habib tu. Kalau di Indonesia ramai, tuan-tuan. Bahkan di sana satu persatuan yang ditubuhkan pada tahun 1920-an, Masya Allah, 26 atau 28 macam itulah. Ditubuhkan satu persatuan namanya Alawiyin, Alawiyat, ataupun keturunan-keturunan daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Masya Allah, tuan-tuan. Sebelum Indonesia merdeka lagi dah ada keturunan-keturunan Nabi SAW dan ada persatuan. Allah, kalau habaib buat kelakuan baik, mereka puji. Kalau ada satu perbuatan yang tidak elok, mereka akan berikan warning, Masya Allah. Itu persatuan dia kuat, Masya Allah. Dan di sana ramai orang-orang Indonesia yang berketurunan habaib ataupun sayyid ataupun syarifah daripada keturunan Nabi kita Muhammad SAW. Ramai, tuan-tuan. Dan kebanyakan mereka punya hidup macam-macam, tuan-tuan. Sekala ada hidup pesik tapi dia kata dia keturunan Rasulullah, orang tu bukan keturunan Nabi, tuan-tuan. Dan sebab keturunan Nabi kebanyakannya mancung-mancung. Wallahu ta'ala wa'lam. Jadi tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah, kita tengok lagi ya, Masya Allah.
Di hujung hidung Nabi SAW ada cahaya yang memancar, sehingga kan orang yang tidak melihatnya betul-betul akan menyangka hidung beliau lebih mancung daripada yang sebenarnya. Ulama mengatakan masuk di hujung tu, iaitulah di hujung hidung Nabi SAW tu ada cahaya tu kan. Macam cahaya lah memancar, Masya Allah ya. Dan kasal lihiyati, yakni janggutnya tebal. Janggut Nabi SAW ni tebal. Masya Allah. Tengok Ustaz Salih terus tebal. Macam tu lah tuan-tuan. Masya Allah ya. Kalau kita ni sikit-sikit ya. Kadang kita sikit-sikit saja. Dan juga sunnah untuk kita memelihara janggut dan memotong misai, mencukur misai. Terutamanya pada hari inilah, hari Jumaat. Kedua-dua pipi Nabi SAW doli al-fami. Kedua pipi Nabi SAW mulus, yakni lembut, Masya Allah, dan mulus, licin saja. Allahu Akbar. Itu pipi Nabi SAW. Dan juga asnaba, muflajal asnan. Dan Nabi SAW punya mulut lebar. Mulut Nabi SAW ni lebar. Tuan-tuan, lebar tapi seimbang dengan wajah Nabi. Kerana di zaman Arab pada ketika itu, orang yang bermulut besar, bermulut lebar, itu sangat menarik dan memang orang akan puji. Dan pada zaman Arab tersebut, mereka tak menyukai kalau orang itu bermulut kecil. Beza zaman sekarang. Zaman sekarang hak mulut kecil orang suka. Tuan-tuan, itu sebab orang pergi nonton Korea ke tu. Tuan-tuan, tak tahu nak apa. Masya Allah, Nabi Muhammad SAW mulutnya lebar, Masya Allah. Dan gigi Nabi SAW ni jarang-jarang tapi tersusun. Kalau Nabi berbicara, Nabi bercakap seolah-olah keluar mutiara daripada celahan-celahan gigi Nabi kita Muhammad SAW. Baik, kita tengok lagi. Giginya agak jarang namun teratur rapi. Daqiqul masyrubah, ka'annahu unukahu jidu dumiyatin fi safail fiddati. Bulu dada Nabi SAW katanya adalah halus. Bulu dada Nabi SAW ni halus. Bulu dada Nabi. Tapi ada ulama mengatakan bulu dada Nabi SAW ni tebal. Daripada dada Nabi sampai ke pusat Nabi SAW, seolah-olah macam bergaris. Tebal bulu Nabi. Tapi kalau pegang dia punya bulu tu lembut, Masya Allah. Baik. Dan juga halus. Dan leher Nabi SAW indah. Leher Nabi itu indah. Kalau orang nampak, mesti nampak indah dan seimbang dengan bentuk tubuh Nabi SAW. Dan Nabi itu tegak dan kuat. Nabi tegak ya, bukan bongkok. Itu Nabi SAW. Dan Nabi nampak kuat, gagah, perkasa, Masya Allah, tabarakallah. Mu'tadilal khalqi, balina mutamasika sawa al-batni was-sadri, ahidus sadri ba'ida ma bainal mankibai, dakhmal qaradisi, anwarul matajarradi, mausula ma bainal labbati was-surrati bisya'rin, yajri kal khatti, arias sadayain wal batni mimma siwa zalik, ash'uraz zara'ain wal mankibain wa alis sadri. Bentuk tubuh Nabi SAW sederhana, badannya berisi seimbang, perut dan dadanya sama rata. Di perut Nabi dan dadanya sama rata. Maknanya Nabi SAW tak gemuk, tak boroi kan? Masya Allah. Itu Nabi seimbang. Daripada dada dengan perutnya ni nampak rata saja. Kalau letak plywood tu sama rata. Dia bukan kalau macam kita kalau tak plywood dia jadi macam tu. Macam tu tuan-tuan. Sebab apa? Perut kita tu kembang sikit. Awak dah berapa bulan? Bukannya gitu ya. Subhanallah ya. Tuan-tuan, kalau perempuan itu lain, ni laki-laki, Masya Allah. Tak mengapalah, masing-masing ada kelebihan dan masing-masing yang Allah Ta'ala kurniakan pada kita memiliki peranan, Masya Allah Ta'ala. Ada peranannya untuk agama kita dan juga untuk kehidupan kita. Baik. Dadanya lebar. Ni dada Nabi SAW ni lebar. Dan kedua-dua bahunya bidang. Ni bahu Nabi bidang. Lebar kan, bidang, Masya Allah. So nampak gagal lah tuan-tuan. Kita kalau pakai baju kot, pakai baju blazer, baru nampak bidang badan kita. Kalau tak pakai baju blazer, baju kot tu, Masya Allah, baju kot warna hitam tu kan, biasa pejabat pakai. Kalau tak pakai tu nampak kita punya bahu ni turun, jatuh, orang bagi jatuh.
Sebab kalau kita ikut mana-mana motivasi tuan-tuan, nak bagi majukan diri, dia suruh kita ni jaga keterampilan. Antara keterampilan yang disuruh jaga, jangan buat bongkok, dan pastikan bagi kamu punya dada ni dan juga kamu punya bahu bagi naik ke atas. Jangan turun ke bawah. Dia suruh bagi nampak kalau berjalan tu bagi atas sikit. So orang-orang macam pakai baju kot, pakai baju blazer. Jadi orang yang pakai baju blazer tak nampaklah bahu dia tu jatuh. Sebab apa? Baju itu sudah memakai satu span yang tebal. Jadi nampak dia macam Masya Allah kan, dia lebar dan juga nampak dia meninggi, menaik, Masya Allah. Dia yang nampak smart tu kalau orang pakai ikut. Nabi tak payah pakai tu, dah nampak segar dah nampak seimbang, dan dah nampak karismanya, Masya Allah. Baik, bahagian badannya mana dah? Bahagian badannya yang tidak ditumbuhi rambut kelihatan bersih, berjaya. Jadi kalau di bahagian badan Nabi yang tak ada rambut, tak ada bulu, akan nampak bersih dan bercahaya. Allah, berkilau, bersinar, Masya Allah. Dan dari pangkal leher sampai ke pusat, bulu yang tebal tumbuh seperti garisan. Daripada sini ya, daripada leher Nabi SAW, dia kata daripada dada Nabi sampai ke pusat ada bulu yang tebal seperti garisan. Masya Allah. Kedua-dua puting susu Nabi SAW dan perutnya bersih. Kedua-dua bahu dan dadah bagian atas berbulu halus. Bulu apa tu? Bulu rumah ya. Halus, lembut, Masya Allah. Tawiluz zandain, rahbar roha, syasnal kafain wal qadamain, sa'ilal atraf, khamsanal ahmasain, masihal qadamain, yanbu anhuma alma. Kedua-dua ruas tulang tangannya panjang. Telapak kakinya, tapak kaki Nabi SAW lebar. Kedua-dua telapak tangan dan kakinya terasa tebal. Ni tapak, ni dia kan, tapak tangan dan tapak kaki Nabi SAW tu terasa tebal. Jari-jarinya panjang. Lekukan telapak kakinya bahagian tengah tidak menyentuh tanah. Kedua-dua kakinya halus sehingga air yang tidak melekat di kulit kakinya. Masya Allah. Iza zala fulan yakhdu takaffayan wa yamshi hawna zari'al mishya idza masya ka'annama yanhattu min sababin wa idza tafata jami'a khafida tarfi nazaruhu ila al-ardi atwalu min nazarihi ila sama. Jullu nazarihi al-mulahazatu yasuqu ashabahu yabdulu man laqiya bisalam. Apabila Rasulullah SAW berjalan, kakinya diangkat dengan penuh kesungguhan. Macam kalau berjalan tu dia tak nampak macam malas. Tak kaki tak rasa macam berjalan orang yang terpaksa. Tak. Nabi kalau berjalan sungguh-sungguh berjalan, sungguh-sungguh macam orang yang nak melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Perintah bos, contoh misalnya orang nak laksanakan perintah bos, bos suruh apa, tiba-tiba kau jalan macam orang malas, bos pasti tegur. Tapi Nabi SAW kalau berjalan, Masya Allah, langkahannya nampak cantik dan tapak kakinya kalau melekat di bumi, Masya Allah, nampak bersungguh-sungguh untuk berjalan. Bukan berjalan-jalan kerana terpaksa ataupun nak berlari ke, bukan begitu, Masya Allah, tabarakallah. Dan kakinya dikatakan di sini diangkat dengan kesungguhan. Beliau melangkah dengan mantap dan berjalan dengan tenang dan tawaduk. Jika beliau berjalan, pergerakannya cepat seolah-olah beliau sedang turun ke tempat yang rendah. Jadi berjalan Nabi itu dikatakan jalannya cepat, seolah-olah turun daripada tempat yang rendah. Apabila dipanggil, beliau akan memalingkan kedua-dua bahunya serentak. Kalau orang panggil Nabi SAW belah kanan, maka kepala dan badan Nabi itu dua-dua serentak memandang orang yang memanggil Nabi SAW. Kalau orang memanggil itu sebelah kiri, wajah Nabi, mata Nabi dan bentuk tubuh Nabi pun begitu menghadap orang tu. Dia bukan kepala ya. Orang kanan kita kepala ini kan, badan ke sana, kepala ke sini. Tak ada. Orang kiri panggil, kepala dia bergerak. Nabi tak macam tu. Nabi SAW dua-dua sekali bergerak, kepala dan badannya bergerak sekali, Masya Allah, memandang orang yang memanggil Nabi SAW. Seperti kita tapi hormat, buat berbarisan. Kan, kiri kanan, depan seorang raja, di kanan kita raja, sampai-sampai itu seru tapi hormat.
Kau jangan. Kata berhenti sebentar, berhenti. Tapi hormat, angkat tapi hormat. Kita pun hormat dengan kepala, dengan badan, terus angkat tangan maju. Itulah style Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Kalau orang belakang panggil Nabi, kepala dan juga bentuk tubuh badannya pun bergerak ke belakang dua sekali. Kita tak ada. Apa dia? Kepala yang gerak. Pusing kepala kita. Itu bezanya kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tanda dia menghormati orang yang memanggilnya itu, Masya Allah. Dan pandangan matanya terarah ke bawah. Beliau menundukkan kepala menatap bumi lebih lama daripada memandang ke langit. Jadi Nabi SAW punya mata selalu terarah ke bawah. Lebih banyak dia memandang ke bawah daripada memandang ke langit. Tapi sesekali Nabi pandang ke langit. Itu disebut dalam Quran. Jadi kalau Nabi SAW tengok langit itu, Masya Allah, sebelum berlakunya perintah perubahan kiblat. Kiblatain kan, dua kiblat kan. Jadi sebelum perintah berpindahnya kiblat, Nabi SAW suka tengok ke langit. Sehingga turunnya ayat suci Al-Quran, wahyu daripada Allah. Kami mengetahui, wahai Rasulullah, engkau menunggu wahyu daripada kami. Sekarang kamu sudah boleh merubah daripada memandang dan juga menghadap ke arah Masjidil Aqsa, ke arah Masjidil Haram, Kaabah Syarifah. Ini berubah. Masya Allah. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan begitu juga kalau kita sembahyang jangan tengok atas. Tuan-tuan ya, kalau kita sembahyang mata nak buat lagu mana? Mata tengok ke bawah, tempat sujud. Mata tengok tempat sujud, tempat sejadah kita tu. Masya Allah. Kecuali di Masjidil Haram. Kalau di Masjidil Haram, tengok Kaabah Syarifah. Sunat, tuan-tuan. So mata kita ni tengok Kaabah. Allahu Akbar, tengok Kaabah. Tapi kalau di Masjid Sungai Limau ni, mata kita tengok tempat sujud. Masya Allah. Tengok tempat sujud je lah kan. Jadi badan pun menghadap ke arah Kaabah, hati pun menghadap ke arah Allah Ta'ala. Itu 3 tempat untuk khusyuk. Mata tengok tempat sujud, badan menghadap ke arah Kaabah, yakni kiblat, dan hati kita menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau mata kita sekejap ke kanan ke kiri atas, Masya Allah, tengok kawan ni tak pakai mask, aku pakai mask, dia berjangkit dengan dia. Sudah tuan-tuan, tak khusyuk sembahyang dah tu. Apa ni kawan ni tak bawa sejadah, aku bawa sejadah. Dalam sembahyang pun fikir lagi. Tak payah fikir tuan-tuan. Sebab kita hanya pandang tempat sujud kita saja. Jangan pandang orang waktu sembahyang. Apatah lagi jangan pandang belakang, batal sembahyang. Bukan tengok hantu, batal sembahyang terus tuan-tuan. Masya Allah, tabarakallah. So tengok tempat sujud. Itu antara sunnah yang mesti kita lakukan, insya-Allah. Baik, kita tengok lagi. Apabila ada sahabat berjalan, Rasulullah SAW akan berjalan di belakangnya. Dia berjalan di belakang. Apabila bertemu dengan orang lain, beliaulah yang akan terlebih dahulu memberi salam. Masya Allah. Tengok tuan-tuan, Nabi kalau ada dengan sahabat berjalan, jalan sama-sama dengan sahabat. Sahabat di depan, Nabi akan di belakang. Tapi yang ajaibnya, ketika ada orang yang beri salam dulu pada orang, itu bukan sahabat depan, Nabi Muhammad SAW. Tuan-tuan bayangkan, dia nombor 2 di belakang. Tapi kalau yang mendahului bagi salam bukan orang yang pertama tadi, tapi Nabi SAW. Itu sebab Rasulullah kalau jumpa orang, dialah orang pertama yang mendahulukan salam. Allah, kita tuan-tuan, nak salam Corona dia tak berani salam tuan-tuan. Habis sunat Nabi SAW. Tak boleh nak amal, tak apalah, kita ikut SOP juga ya. Itu pun satu sunnah juga, insya-Allah. Maksudnya melaksanakan perintah apa yang dilakukan olehlah amri kita. Masya Allah. Tuan-tuan, benar akhir zaman mengatakan di akhir zaman nanti hanya orang yang bersalam pada orang yang mereka kenal saja. Yang tak kenal tak salam. Sama sekarang tuan-tuan, semua tak salam. Siapa orang kita kenal yang faham tentang kita, yang tahu tentang Nabi Muhammad, tahu tentang Allah, tahu tentang Quran, tahu tentang sunnah, dia akan salam tu. Salam. Salam ni kan bermakna Assalamualaikum, iaitu salah satu. Yang kedua, salam tangan. Tuan-tuan, Masya Allah. Ada berani nak salam saya? Salam ustaz lagi corona dia. Tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tak apalah kita ikut SOP, jangan salam. Kalau nak salam juga, tak apalah dalam hati. Assalamualaikum ustaz, jangan risau. Ustaz dengar, ustaz akan jawab waalaikumsalam. Nak buat lagu mana ya? Masya Allah. Baik tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah, sikit lagi.
Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doli al-fami ashkal al-ainain manhusal aqib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang mempunyai mulut yang lebar. Itu kita sebut tadi, mulut yang lebar. Di zaman Nabi SAW, bahkan di zaman Arab ketika itu, mulut lebar adalah mulut yang memang disukai oleh zaman tersebut. Sangat menarik, Masya Allah. Dan Nabi punya mata tu lebar. Lebar ya. Tengok ya, mata Nabi SAW ni lebar dan besar. Besar dan lebar. Dan juga dikatakan, Masya Allah, bentuk Nabi SAW punya bulu mata tu melentik macam bulan sabit. Sama juga macam kening dia. Tuan-tuan, bulu mata Nabi SAW melentik, Masya Allah, tak payah pakai maskara. Orang perempuan kita kena beli tu maskara kat Maidin. Tak pun kat beauty mana tu kan, dia pergi beli maskara hak bersih tu, letakkan mata dia, tengok kat cermin tu, dia tanya abang, bang melentik dah lagi bang? Tanya suami pula, Masya Allah, hang nak pergi mana ni? Nak pergi pasar? Nak pergi pasar pun bagi melentik mata, tak payah nak pergi melentik mata kat rumah sudah. Nah, bagi melentik mata untuk suami. Ni bagi melentik mata kalau nak keluar pergi pasar ke pergi kenduri, melentik mata, nampak cantik lah dia. Tapi di rumah nampak bodoh. Kita disuruh bercantik-cantik untuk suami, bukan untuk orang lain. Masya Allah, tabarakallah. Di tuan-tuan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, itu sampingan. Qala Syu'bah, berkata Syu'bah, aku bertanya kepada Simak, apakah yang dimaksudkan dengan mulut yang lebar? Beliau menjawab, bentuk mulutnya besar, iaitu seimbang dengan bentuk wajah Nabi SAW. Aku bertanya, apakah dimaksudkan dengan bermata lebar? Simak menjawab, belahan matanya yang panjang. Belahan mata tu kalau terbuka tu kan, terbelah tu, Masya Allah, panjang tu. Dan kalau tertutup, nampak tu, Masya Allah, cantik. Ya, Masya Allah, tabarakallah. Ni tuan-tuan, orang-orang Arab memang begitu mata mereka, kebanyakan. Tapi Nabi SAW, Masya Allah, lebih indah lagi dan seimbang dengan bentuk tubuh badan dan wajahnya, Masya Allah. Aku bertanya lagi, katanya, apakah yang dimaksudkan dengan bertumit nipis? Tumit Nabi hak belakang tu nipis, dia bukan tebal, hak belakang dia. Maka Simak menjawab, daging tumitnya sedikit. Daging tumit Nabi SAW sedikit, Masya Allah. Dan juga Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu berkata lagi, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailati idhiyan wa alaihi hullatun hamra faja'altu anzuru ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila al-qamar falahu 'indi ahsanu min al-qamar. Aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam yang diterangi bulan purnama. Pada waktu itu beliau memakai pakaian berwarna merah. Aku memandang beliau dan bulan silih berganti. So dia tengok bulan, dia tengok Nabi SAW. Mula-mula tengok bulan purnama, Allah mak cantiknya bulan purnama. Dia pun tengok, pujilah Allah Ta'ala. Tiba-tiba Nabi keluar daripada rumah, kan? Pakai pula pakaian jubah berwarna merah, cerah pula. Dalam bulan purnama mencerahkan keadaan gelap waktu itu. Tiba-tiba Nabi pakai warna merah yang cerah. Maka sahabat tadi kata, aku bersilih ganti lihat bulan purnama dengan lihat Nabi SAW. Saat tengok bulan purnama, kemudian tengok Nabi. Kemudian tengok bulan purnama, tengok Nabi. Bila dah tengok Nabi, dia tak mau tengok bulan purnama dah. Dia kata apa? Dia kata, menurutku Nabi Muhammad lebih indah daripada bulan purnama. Allahu Akbar. Terpaku dia tuan. Mula-mula tengok terpaku dengan bulan purnama, tiba-tiba keluar lagi orang yang lebih tampan daripada bulan purnama, maka dia terpaku di situ, terpukau melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kalau nak tengok kita nampak bercahaya sikit, pakai baju cerah. Baju merah, baju kuning, baju oranye, nampak cerah-cerah sikit. Pakai waktu tu, Masya Allah, waktu tu memang cerah. Lebih-lebih lagi pada bulan purnama, yakni 13, 14, 15 Hijriah setiap bulan. Sunnah tu Ustaz? Ya sunnah lah. Nabi SAW pakai. Nabi pakai kala merah ketika sahabat melihat bulan purnama. Ini menunjukkan waktu berlakunya bulan purnama, 15 Rabiul Awal, 15 Rabiul Akhir. Waktu tu Nabi pakai warna merah. So kalau kita pakai warna merah waktu tengok bulan purnama, itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahasa ceramah bulan lepas tuan-tuan,
di Terengganu, Masya Allah. Ngam-ngam Rabiul Awal 12, 13, 14, 15, 16 Rabiul Awal. Jadi pada 14 Rabiul Awal dan 15 saya pakai baju warna merah dan baju warna oranye. Orang tanya, Ustaz, cerahnya Ustaz? Saya jawab sunnah Nabi SAW. Jadi dalam ceramah saya ceritalah pada ketika ini waktu bulan purnama, sahabat melihat Nabi SAW lebih indah, dan ketika itu Nabi berpakaian berwarna merah. Allahu Akbar. Tengok katanya, orang Cina kata merah ada, ongkosnya tidak boleh kata. Ada maksudnya ada karisma, ada keuntungan. Masya Allah, tabarakallah. Boleh katanya. Jadi insya Allah di 15 Rabiul Akhir nanti pakai pakaian yang cerah. Masya Allah. Apatah lagi pakai cerah itu ketika ada lampu, kan, pencahayaan kita bagi pencahayaan. Jadi nampak lagi cerah. Yang hitam boleh nampak putih, tuan-tuan. Ustaz, kalau hitam pun duduk lampu nampak hitam juga, bagaimana? Matikan lampu lah. Tuan-tuan, biar tak nampak langsung, rasa sudah. Masya Allah, tabarakallah. Nah, baik tuan-tuan beramatul. Sikit lagi lah. Abu Isa berkata, Sa'ala rajul Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu, agana wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam misla as-sayf? Qala la, bal misla al-qamar. Ada seorang laki-laki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu, adakah wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti pedang? Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu kata, tidak. Katanya wajah Nabi SAW bahkan seperti rembulan. Allahu Akbar, ya. Itu maksudnya, ya. Adakah seperti pedang? Maksud pedang ni ada dua makna. Satu, pedang panjang. Yang kedua, bermaksud pedang di sini dia punya kilat. Kan ada setengah orang kalau zaman dulu, Masya Allah, nak bercermin, mereka akan tengok pada pedang. Sebab pedang itu mengkilat, Masya Allah. Jadi tuan-tuan, maksud di sini adalah yang dikatakan seperti pedang, apakah panjangnya macam pedang? Tak. Wajah Nabi SAW dia tidak panjang dan dia juga tidak bulat seperti bola sepak, oval, bola sepak. Bukan begitu. Tapi wajah Nabi SAW bujur macam telur dan seimbang dengan rambut, hidungnya mancung, mata yang besar, keningnya yang cantik seperti bulan sabit, dan juga janggutnya yang tebal, mulutnya lebar, dan giginya Masya Allah tabarakallah yang teratur dan juga jarang-jarang. Allahu Akbar. Itu Nabi SAW. Yang kedua, dikatakan seperti kilatan pedang itu, iaitulah pada wajah Nabi bercahaya, dan cahayanya dikatakan seperti rembulan. Itu yang kita selalu berjanji, kita semua apa? Anta badrun wa anta syamsun. Engkau umpama rembulan dan engkau umpama cahaya matahari. Karena Rasulullah SAW abyadu ka'annama siga min fiddatin wa rajilu syari. Rasulullah SAW berkulit putih seolah-olah terbentuk daripada perak. Rambutnya pula ikan beralu. Allah, seolah-olah macam silver muka Nabi SAW. Berkulit putih tapi macam silver sikit, katanya Abu Hurairah radhiyallahu taala. Dan rambutnya pula ikan beralu. Dan ini rambut Nabi tidak lurus dan tidak geriting, tapi beralun-alun, berombak-ombak. Jika dia tengok ombak atau beralun macam tu, begitulah style rambut Nabi SAW. Kalau ada apa artifak pasal Rasulullah, kita boleh tengok. Ada orang bagi tengok rambut Rasulullah, janggut Rasulullah SAW, okay? Serban Rasulullah. Kalau ada orang buat artifak, dulu ada ni, Allah tahu orang buat. Sekarang selalu sepada Rabiul Awal tu ada orang buat, tuan-tuan, macam museum artifak Nabi SAW. Jadi orang akan datang pergi tengok pedang Nabi, Allahu Akbar, buluh rambut Nabi, kemudian baju besi Nabi SAW, kain makam Nabi SAW, kunci Kaabah. Jadi macam-macam, kunci Ashabul Kahfi. Mereka tunjuk satu persatu. Dan juga capal Nabi SAW. Capal, Ustaz, apa makna capal? Capal maknanya kasut. Oh, yang lambang tu kan? Lambang apa? Lambang dekat kopiah, dekat serban, dekat syal. Sekarang terbaru, lambang dekat cap. Yang ni topi, tuan-tuan. Ustaz Don kita lah tu, tuan-tuan, kan? Jadi tuan-tuan nak bubuh capal tak apa, tak ada masalah. Tak ada masalah, ya. Bubuhlah, tak ada masalah. Harus pun hukumnya. Ada orang bila bubuh benda tu, orang tak tahu. Dan dia tanya, ni lambang apa?
Jadi orang pun bagi tahu dia, ni adalah lambang kasut Rasulullah SAW. Oh iya kak, begini kak kasut Rasulullah. Dia baru tahu. Maknanya ada orang yang masih belum mengenali Nabi Muhammad SAW. Kalau kita orang masjid surau, ia sebut capar Rasulullah, kita tahu sebab kita pernah pakai dan kita pernah beli. Tapi bagi anak muda belia yang tak kenal lambang tu, yang hanya mengenal lambang underground, black metal, yang lagi parah, lagi kenal ni lambang red devil. Pakai red devil relax sembahyang, Allahu Akbar sembahyang, pakai lambang red devil. Maksudnya apa? Setan marah. Dua makna, satu setan marah, dua setan merah. Sama lah tu adik-beradik. Relax sembahyang, Allahu Akbar, pakai lambang red devil, setan merah. Masya Allah. Habis sembahyang, Assalamualaikum, buka Facebook. Oh dia, kalau Ustaz Don pakai kek dengan capal-capal lambang Rasulullah, dihina pula orang pakai lambang tu. Dia tak sedar dia pakai lambang setan. Tuan-tuan, subhanallah. Tuan-tuan, hak pakai capal lebih bagus lagi daripada kita pakai lambang yang ada kaitan dengan makhluk yang dimurkai Allah Ta'ala. Sama lah macam kita pakai lambang-lambang crocodile. Lambang apa ni? Ferrari. Ferrari bangga tu sebab kuda angkat kaki dia lah. Kuda angkat kaki. Bangganya dia, Masya Allah. Tapi pakai lambang slipper, dia malu, dia rasa tak mau. Masya Allah. Sedangkan itu menunjukkan satu lambang kepada Nabi SAW. Kenapa pakai lambang slipper, tak pakai lambang cok mohor Nabi SAW? Kita kalau pakai lambang tanda cok mohor, dia ada kalimah Allah, Rasulullah. Kalau pakai lambang ni, tiba-tiba pakai baju, pakai serban, pakai apa segala bagai, pakai tandas, takkan nak buka. Takkan, Masya Allah. Jadi itu yang ada sebagai ulama, bubuh lambang capal. Kerana di dalam Quran ada sebut pasal capal, tapi bukan capal Rasulullah, capal Nabi Musa AS. Tengok pada surah Toha pada ayat yang ke-12. Ya Musa, kata Allah Ta'ala, falamma ataha nudiya ya Musa fakhra'na laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Ya Musa, cabut kamu punya capal selipar. Sebab apa ya Allah? Sekarang kamu berada di bukit, dan bukit ini wadi muqaddas, tempat yang suci, satu lembah yang suci. So dia pun buka lah capal dia. Jadi ada ulama mengaitkan dengan capal Nabi SAW berbanding dengan capal Nabi Musa. Ketika Allah berbicara dengan Musa di tempat yang suci, Allah suruh Musa buka capal. Tapi ketika Allah berbicara kepada Nabi Muhammad SAW, tempat suci Sidratil Muntaha, Allah tak suruh Nabi Muhammad buka capal. So di sini mereka bandingkan kedua-duanya, capal Nabi Muhammad SAW lebih mulia daripada Nabi kita Musa alaihi salam. Subhanallah. So anak muda yang kenal black metal, mereka kenal lambang apa? Lambang tanduk kambing, bintang 6, black metal. Diorang mana kenal lambang-lambang Islami. Jadi mungkin ini salah satu cara dakwah para ustaz-ustaz kita dengar. So sangka baik Hasan Al-Banna pergi kelab malam. Kalau kita berada zaman tu pun kita marah juga. Apa ulama masuk kelab malam? Rupa-rupanya ulama itu masuk kelab malam berdakwah. Berapa ramai orang peluk Islam ketika dia berdakwah dan meninggalkan perbuatan mungkar itu ketika mana didakwahi oleh orang yang mempunyai karisma tentang agama ini, iman yang tinggi, Masya Allah. Jadi sekarang ni, zaman sekarang, para asatiza, para da'i, para pendakwah berdakwah menggunakan cara apa sekalipun nak tarik anak muda, bahkan orang yang jauh daripada masjid, daripada surau, daripada Nabi Muhammad, nak bagi mereka kenal sikit pun jadilah. Sekurang-kurangnya mereka tahu ini daripada Rasulullah. Antaranya adalah capal tersebut. So kalau mereka tanya ni apa dia? Capal Rasulullah. Capal bentuknya macam mana? Kita pun kata buka YouTube, tengok-tengok kisah Rasulullah. Dia ada capal Rasulullah. Tiba-tiba terbuka hidayah pada orang ini, Masya Allah. Terus dia mencintai Nabi Muhammad dan mengenali Nabi Muhammad SAW. So sangka baik begitu. Dakwah ni bukan senang, tuan. Kalau dakwah pada orang masjid, orang surau yang dah memang sedia pakai jubah, pakai serban, pakai kopiah, mudah, tuan. Tapi nak berdakwah dengan golongan hak luar tu, dia ada ateis, dia ada Syiah, yang tak bertuhan pada Allah pun ada, tak beriman dengan Nabi Muhammad pun ada. Hak jumpa dengan orang yang menyembah sapi, menyembah lembu, menyembah kambing, menyembah unta, menyembah macam-macam sembahan. Bukan senang, tuan. Jadi cara pendekatan dakwah digunakan oleh para asatiza macam-macam cara. So sangka baik sudah. Gitu ya. Masya Allah, tabarakallah. Baik tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, nanti kita akan masuk satu lambang
Lambang hanya khusus Rasulullah saja. Lambang itu namanya Khatam An-Nabawi, iaitu khataman nubuwah, lambang ataupun tanda kenabian Nabi SAW. Jadi ada juga orang pakai lambang ni tapi kat cincin. Kerana masuk tanda sekali mandi, buka tanda. Masya Allah. Jadi Masya Allah, ramai yang pakai sekarang bukan lambang itu, tapi lambang capar, gitu ya. Masya Allah. Kedua-duanya pun boleh juga insya Allah, dengan maksud mengingati Nabi. Macam tadilah, hang sebab apa minat Red Devil? Dia aku minat main bola sepak, terutama Ronaldo. Dulu zaman dulu dia kata, minat Ustaz. Sama lah macam kita pakai lambang capar kerana minatnya kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan minat kita pada Rasulullah itu wajib. Hukumnya adalah wajib dan termasuk dalam rangka iman. Tapi meminati selain daripada itu tak termasuk di dalam rangka iman. Masya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Allah, kita akan sambung kuliah kita ini pada bulan sikit lagi ya. Bagi April lah. Baru kita masuk bulan depan tentang tanda Nabi SAW. Bagi April lah tuan-tuan. InsyaAllah kita baca terus. Sudah diperlihatkan para Nabi kepadaku, kata Nabi SAW. Jadi Jabir bin Abdullah, seorang sahabat Nabi SAW, yang pernah buat kenduri di rumahnya tu kan. Dia pernah buat kenduri di rumah, seekor kambing saja, tapi dimakan oleh 1000 orang. Heran kan? Seekor kambing dimakan 1000 orang. Kerana berkat Nabi SAW memperbanyakkan makanan. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu pernah mendengar Nabi SAW bersabda. Dia kata, uridu alal anbiya, uridu alayyal anbiya, alayya ya. Katanya sudah diperlihatkan padaku para nabi. Para nabi Allah Ta'ala sudah bagi lihat Nabi SAW. Nabi hidup zaman kita, tapi Nabi Muhammad SAW sudah diperlihatkan oleh Allah. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Yusuf, bahkan Jibril AS. Ini dipanggil hakul yakin. Kita baru panggil ilmu yakin, tak tahu itu sampai ke belum. Ilmu yakin ini ilmu yang benar-benar hakikat. Tapi Nabi hakul yakin sudah menyaksikan sendiri. Macam kita baru percaya ada iman, beriman pada Allah, beriman pada syurga, beriman kepada neraka, tapi tak pernah tengok. Nabi Muhammad sudah menyaksikan. Neraka tu depan mata dia, syurga pun depan mata dia. Ketika Nabi SAW sembahyang, menghadap ke arah dinding, sembahyang Allahu Akbar. Ketika baca Quran ada kaitan dengan syurga, diperlihatkan Nabi syurga itu depan mata dia. Depan mata tengok syurga. Dan diperlihatkan bidadari dan juga buah-buahan anggur. Nabi maju ke depan, sahabat tengok ke belakang. Nabi maju ke depan nak petik anggur. Tiba-tiba Nabi tak jadi petik. Kemudian Nabi SAW diperlihatkan pula neraka. Sampai neraka, Nabi tengok neraka. Dan Nabi berundur. Sahabat pun berundur juga. Nah, jadi sahabat pun heran, tanya Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa tadi itu? Tadi ketika saya sembahyang, Allah Ta'ala bukakan hijab. Allah bagi nampak syurga depan mata dan kenikmatannya, yang sehingga saya ingin merasai dia punya buah dan kenikmatan tersebut. Kalau ada sekarang anggur tu dapat kau petik dan kamu makan sekarang, kamu boleh memakannya sampai umur dunia ini habis. Oh, Masya Allah, itu nikmatnya buah syurga. Dan begitu juga dengan neraka. Ketika Allah perlihatkan padaku neraka, aku bermundur, takut-takut terkena dengan bahang azabnya itu. Masya Allah, subhanallah. Ini dipanggil hakul yakin. Nabi SAW sudah tengok Nabi. Nabi apa? Nabi Musa. Tengok ya, Musa kelihatan seperti seorang laki-laki daripada suku Syanu'ah. Suku Syanu'ah. Jadi Nabi tengok Nabi Musa. Aku juga melihat orang itu Isa bin Maryam, Nabi Isa AS. Mirip dengannya yang pernah aku lihat adalah Urwah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dan aku melihat Ibrahim, fa idza aqrabu man ra'aitu bihi syabbahan bi sahabikum, yakni nafsahu. Dia kata aku pernah diperlihatkan Nabi Ibrahim AS. Ternyata seseorang yang pernah aku lihat yang paling mirip dengan Nabi Ibrahim adalah sahabat kalian ini. Siapa dia? Nabi SAW sendiri. Nabi Muhammad, wajah dia sama macam datuk dia, Nabi Ibrahim AS. Allahu Akbar. Subhanallah. Atau kita katakan Nabi Muhammad salah sila, leluhur dia ni sampai kepada Nabi Ibrahim AS. Dan aku juga melihat malaikat Jibril yang paling mirip dengannya yang pernah aku lihat adalah Dihya Al-Kalbi.
Ini dia Al-Kalbi ini seorang yang tampan, Masya Allah. Ketampanannya kalau Jibril AS berubah bentuk jadi manusia, dia akan memiliki wajah macam Dihya Al-Kalbi. Dihya Al-Kalbi ini tampan sungguh, tuan-tuan. Sampai kalau dia keluar daripada rumah, dia akan tutup dia punya wajah. Sebab apa? Takut dilihat oleh wanita dan menjadi fitnah. Kerana orang wanita yang tengok dia mesti rasa terpuja dan terpesona. Macam Nabi Yusuf AS yang dilihat oleh Zulaikha dan juga kawan-kawan Nabi, kawan-kawan Zulaikha yang singgah memotong jari-jari mereka dengan pisau. Allahu Akbar. Hebat, tuan-tuan. Itu karisma seseorang yang Allah Ta'ala berikan kelebihan, Masya Allah. Aku pernah melihat Rasulullah SAW, dan tidak ada seorang pun yang masih hidup di permukaan bumi ini yang pernah melihat beliau selain aku. Sa'id bin Jurairi berkata, jelaslah sifatnya kepadaku. Abu Tufail menjawab, beliau putih, tampan dan sederhana. Abu Tufail ni sahabat Nabi SAW yang terakhir meninggal. Sahabat Nabi ni ramai, kan? Tapi yang paling terakhir namanya Abu Tufail Ad-Dawsi. Dalam kitab hadis, sahabat Nabi paling terakhir wafat yang inilah namanya, iaitulah Abu Tufail Ad-Dawsi radhiyallahu taala anhu. Dia wafat pada tahun 110 Hijriah. 110 Hijriah. Sahabat paling akhir meninggal, masya-Allah tabarakallah. Dan yang terakhir, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu kata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflajar thaniyatain idza takallama ruyakan nur yakhruju min baini sanayahu. Ada jarak yang kecil, dia kata, pada gigi Nabi sallallahu alaihi wasallam. So gigi Nabi ini masya-Allah dia jarang-jarang ada jarak sikit-sikit, tapi teratur gigi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi SAW berbicara, kelihatan seolah-olah ada cahaya yang memancar keluar di antara celah-celah gigi hadapannya, subhanallah. Itu ya Nabi kita Muhammad SAW. Allah Ta'ala wa'alam. Kita akan sambung dan akan datang bab maja'a fi khataman nubuwah, berkenaan tentang khatam an-nubuwah, tanda kenabian Nabi SAW yang ada di pundak ataupun di bahu belakang Nabi SAW. Bagaimana tandanya, bagaimana bentuknya, apa tulisannya, siapakah yang tanda, bilakah ada tanda tersebut, kita akan cerita pada datang. Wallahu ta'ala wa'alam. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma warzuqna mutaba'atan nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.